Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang saya ucapkan kepada semua yang sedang mengikuti kami di Facebook Institut Darul Ehsan dan kembali lagi bersama saya Hanif Ahmad di dalam program bual bicara kita anjuran Institut Darul Ehsan iaitu Fakta dan Analisis dan di mana hari ini kita akan sentiasa membicarakan, fakta dan Analisis akan membicarakan isu-isu semasa, topik-topik semasa yang akan dibincangkan daripada panel-panel uh, jemputan kita mengikut kepakaran mereka. Dan hari ini, uh, Institut Doraisan berbesar hati uh, dalam segmen bual bicara online kita fakta dan Analisis akan membicarakan satu topik yang berkaitan dengan COVID-19 di mana kita akan membicarakan daripada sudut dan dari perspektif cabaran dan kesejahteraan keluarga. Seperti yang kita tahu, penularan wabak COVID-19 ini telah menyebabkan banyak keterkesannya ke pelbagai pihak termasuk dalam perniagaan, ekonomi, sosial, masyarakat dan sebagainya. Dan beberapa hari lepas kita telah membicarakan tentang isu bagaimana golongan B40 yang terjejas hmm. kerana penularan wabak COVID-19 ini. Dan hari ini kita akan membicarakan mengenai cabaran dan kesejahteraan yang dihadapi oleh keluarga dan di mana uh, topik ini akan dibicarakan uh, dan akan bersama-sama dengan saya yang akan dikupas oleh uh, dua orang panel yang kita jemput khas uh, iaitu yang pertama Profesor Madia Dr Haslinda Abdullah yang merupakan timbalan dekan Fakulti Ekologi Manusia Universiti Putra Malaysia juga merupakan presiden uh, FAM iaitu Family Empowerment. Apa khabar uh, Profesor Madia Dr Haslinda Abdullah? Uh, sebut penuh nama ke tu. Ah. Alhamdulillah ni uh, masih kekal waras sihat. Uh, <laughs> sihat ya dah 2 minggu hampir 2 minggu duduk di rumah ya. Oh, uh, yeah, uh, yeah. Dan juga uh, uh, seorang lagi uh, panel bersama dengan kita iaitu puan Fadlina Sidik. Apa khabar puan Fadlina? Sihat? Alhamdulillah sihat. Ha ah, yang masih... dah... Masih waras juga. Okey, Puan Farina juga merupakan seorang peguam syarik yang juga merupakan timbalan uh, presiden uh, Family Empowerment iaitu FAME. Jadi kedua-dua mereka adalah daripada NGO Family Empowerment That's why kita jemput untuk membicarakan mengenai cabaran dan kesejahteraan keluarga sepanjang COVID-19 ini Jadi uh, untuk pertama sebelum kita mulakan perbincangan Macam mana profesion daripada seorang akademia berubah <laughs> Dua minggu di rumah uh, Dr. Zinda <laughs> Um, saya rasa saya tak adalah berubah sangat. Um, saya duduk masih lagi membaca artikel-artikel tapi artikel uh, lately ini lebih kepada uh, kesan kuarantin COVID-19 sebab kita dah dah mula ada artikel-artikel ni since uh, January. January. Januari. Yes, yes. Uh, Lancet contohnya ada beberapa artikel uh, berkenaan COVID-19 dan kesan uh, saya uh, tengok sini eh uh, dari segi uh, by, uh, yang dilakukan oleh Samantha Brooks melihat uh, kesan uh, psychological impact kepada kuarantin ni kepada orang ramailah. Okey eh? baik uh, Dr. Sinda, Okay. puan Farilah bagaimana 2 uh, minggu tak masuk kot kekok tak? <laughs> ah gila sebenarnya tak masuk kot 2 minggu ni sebab uh, secara rutinnya kita saya sentiasa on the go jadi bila kena duduk rumah ni banyak um, rutin harian yang berubah. Banyak berubah. okay. jadi yeah, kita sangat, okay. Banyak. sangat banyak eh. Lebih kepada suri rumahlah Keibuan di situ. Ah. <laughs> uh, okay. jadi tak apa kita kita hari ini kita a uh, bersiaran langsung ini adalah kita nak membicarakannya a uh, Dr. Sindah dan juga puan Farina kita nak bicarakan mengenai cabaran dan sejahtera keluarga. Kita lihat bagaimana COVID-19 ini, ya, penularan wabak COVID-19 ini telah menyebabkan banyak kesan-kesan kepada ekonomi uh, sosial dan masyarakat hmm. banyak uh, apa ini, yang terkesan daripada penularan wabak uh, COVID-19 ini terutama adalah daripada PKP ini uh, apa ni uh, pergerakan kawalan kita ini uh, yang mana kita tidak dibenarkan untuk keluar uh, terutamanya adalah di kalangan keluarga itu sendiri hmm. uh, banyak kesan-kesan yang menyebabkan uh, seperti yang kita uh, uh, temu bual yang minggu lalu banyak keluarga-keluarga B40 yang menerima gaji harian ini terjejas. Ah uh, mungkin Dr. Sindah boleh memberi sedikit respon mengenai isu ini. Uh, ya yeah, Hanif, uh, bila bercakap tentang keluarga eh kita dan uh, RMO eh Restricted, Hanif, Restricted, uh, movement order ni memang antara yang yang sangat terkesan adalah uh, keluarga. Uh, dan di mana saya lihat semua pihak, semua ahli keluarga sangat terkesan. Dan bila kita bercakap tentang hal ini, bukan sahaja dari segi ekonomi, bukan sahaja B40 sebenarnya. ya. Okay. Kalau dulu yang M40 pun suddenly dia jatuh. Jatuh kepada B40 dan mungkin lebih teruk sebab dia punya perbelanjaan tu lebih besar. Itu yang kita harapkan, kita concern kita adalah supaya mereka, walau bagaimanapun, mereka tetap kekal waras, tenang Uh, dan kita fikirkan bersama eh, um, bagaimana untuk mengatasi isu-isu ini. Sebab itu film uh, selalu uh, kita keluarkan advokasi uh, advokasi berkaitan uh, bagaimana untuk bertenang, uh, bagaimana untuk handle anak-anak uh, yang di yang kita panggil pakar-pakar yang berkaitan untuk kita kongsikan bersama jaringan-jaringan kita yang ada. Okey macam sepatutnya soalan yang yang uh, Uh, yang pastinya orang akan tanya apabila melibatkan yeah. keluarga Di sepanjang COVID-19 ini, uh, yeah. Doktor yeah. Yang itu berkenaan dengan uh, tekanan dan cabaran ekonomi, sosial Dan pembi pembiayaan pengurusan rumah tangga itu sendiri Di akibat COVID-19 ini bagaimana? Of course sebenarnya kalau you, you tanya siapa saja Mereka akan jawab perkara yang serupa Memang sangat terkesan Bukan saja dari segi ekonomi Saya melihat dari segi ruang Ruang keluarga itu untuk bergerak pun sangat terhad kalau kita yang ada rumah tepi ni, insyaAllah lah kita boleh pergi laman dan sebagainya. Ya. Tapi kalau yang ada just depan belakang ataupun rumah flat, yang memang itu je ruang lingkupnya, um, ini sangat memberi kesan. Dan um, bila dah, dah 24 hours dalam keadaan begitu, masing-masing um, akan cepat melatah, um, akan cepat uh, naik angin, akan cepat marah, uh, akan cepat rasa terganggu dan sebagainya. Um, sebab itu bila kita buat survei-survei kita tu kita lihat banyak-banyak uh, juga cadangan-cadangan yang menarik yang boleh kita lakukan eh sewaktu berada dalam ruang lingkup yang terhad itu. Uh, kalau you cakap tentang ekonomi, saya rasa kita saya saya rasa kita kena fokus kepada kaum wanita. Sebab hmm. kalau you bagi pada kaum wanita, nah. wanita ni dia akan menjaga keseluruhan keluarga. Nampak tak? Okay. okay. Okay, uh, okay, macam uh, Puan Fadina, eh, Dr. Hasinda ada sebut tadi berkenaan dengan ruang eh, Bagaimana uh, keterbatasan untuk bersosial itu sendiri mm -hmm. uh, Dalam keadaan sekarang ini, ibu bapa anak-anak sekarang duduk di rumah dari pagi sampai ke petang Dan bagaimana kita melihat uh, implikasi dan kalau boleh cara uh, serta peranan yang perlu ibu bapa ambil Terutamanya ya, dalam proses sosialisasi anak-anak ini sepanjang tempoh kawalan ini, Puan Okey, uh, sebelum jawab soalan tu, dia ada satu isu besar sebelum ni uh, okay. isu siapa ketua keluarga okay. uh, di Malaysia ni. Uh, kita kena realize bahawa ketua keluarga tak semestinya laki uh, kerana okay. kita ada uh, ibu tunggal, uh, balu uh, dan juga wanita-wanita single yang take over urusan uh, urusan rumah tangga ini uh, daripada uh, sama ada kerana perceraian dan sebagainya dari segi um, perubahan sosialisasi ni banyak berlaku sebenarnya dan apa yang paling kita bimbang sekarang ini ialah apabila um, maklumat yang kita terima talian nur sendiri telah meningkat sebanyak 57% almost 60% eh sepanjang PKP berlangsung maksudnya ada um, pengurusan tekanan uh, berlaku dalam keluarga sama ni. ada yang melibatkan uh, penderaan pada anak ataupun isteri yang kedua, kita juga bimbang sekarang ni kerana apabila mahkamah syariah juga tidak berfungsi sebab mahkamah bukan essential service, jadi banyak proses-proses yang melibatkan urusan-urusan rumah tangga ini ditangguhkan dan kita pun sepanjang proses PKP ini berlangsung, kita dah terima beberapa Um, panggilan uh, khususnya yang melibatkan domestic violence, keganasan rumah tangga, dan juga perceraian yang berlaku dalam tempoh PKP. Jadi bayangkan ini, macam mana um, seorang wanita yang telah diceraikan terpaksa tinggal uh, dalam rumah bersama bekas suami dalam tempoh PKP. Dan yang lebih merunsingkan kita adalah apabila berlaku keganasan rumah tangga, mereka juga mesti tinggal bersama mereka uh, uh, ataupun orang yang mukul mereka yang menjadi mereka dalam tempoh PKP ini. Uh, jadi banyak proses uh, Sosialisasi dalam masyarakat Telah berubah Kerana dengan PKP ni okay, uh, uh, okay, uh, okay. Uh, okay Okay point sambung, Okay Sambung-sambung uh, Soalan yang tadi Cuma saya nak Bagaimana kesan Kepada anak-anak itu sendiri Sebab anak-anak Dia boleh kata Kalau Hari biasa itu Pagi dia di sekolah uh, Petang mungkin Sekolah petang Ataupun mak ayah Kuih kerja Dan kesan uh, Mungkin di malam pun Waktu yang singkat Untuk bersama dengan ibu bapa Tapi ini sekarang hmm. uh, Macam puan sebut tadi uh, Ibu bapa yang, ter, yang Bergaduh Uh, apa ni uh, berlaku penderahan uh, suami isteri dan bagaimana yang kesan ni kepada anak-anak yang terpaksa berhadapan ni dari pagi sampai ke malam dan dia nak lari daripada nak keluar daripada rumah itu satu risiko yang besar bagaimana ya yeah, betul betul itu semua ada tekanan um, mengikut peringkatlah uh, ibu bapa dengan tekanan masing-masing kanak-kanak juga dengan tekanan masing-masing dan sebab itulah kita sangat encourage uh, apa ni untuk ibu bapa bersama dengan FIM untuk uh, bersama dengan tips-tips kita lah Yang kita telah kongsikan uh, Dalam poster-poster kita Khususnya tentang bagaimana untuk kekal Bertenang dalam tempoh PKP ini Dan anak-anak ini sebenarnya um, Kalau uh, ruang Dan aktiviti rutin mereka ini Boleh um, dibuat uh, Oleh ibu bapa, okey uh, Tapi kita risau kanak-kanak uh, yang Tidak ada rutin sebelum ini pun uh, Dan ibu bapa tidak boleh support Rutin tersebut, uh, sebagai contoh Kanak-kanak yang tinggal di PPR Uh, PPRT um, dan rumah Peraturan rumah sendiri tidak uh, kondusif Untuk mereka uh, Melaksanakan perintah PKP ni Pada contoh dalam satu rumah ada 13 orang yeah? Jadi tak ada ruang pun untuk mereka Beraktiviti, nak tidur pun bergilir uh, Jadi itu antara concern Kita lah dalam masyarakat ni Okay baik uh, doktor Sinda mungkin sekarang kita bercakap dari Isu keluarga itu sendiri Sekarang kita nak lihat bagaimana interaksi keluarga Dan uh, ahli terhadap Masyarakat, ahli keluarga itu terhadap masyarakat dalam keadaan pelbagai tekanan dengan tindakan yang perlu diambil Supaya psikologi masyarakat itu terjaga baik Baik daripada pelbagai sektor lah Daripada pesakit COVID itu sendiri Frontliner dan masyarakat awam itu bagaimana Supaya psikologi masyarakat itu nak pastikan terjaga baik Dalam konteks ini Interaksi antara keluarga dan masyarakat lebih kepada online lah Facebook, Twitter, Instagram dan sebagainya um, pertamanya saya merasakan um, kita saya sendirilah melihat uh, apa yang berlaku ni sangat besar hikmah. Yang mana sekarang ni lah kita kita betul-betul manfaatkan setiap individu tu dalam rumah tu um, dan betul-betul kenal, betul-betul menghargai setiap individu dalam rumah. So dalam konteks um, hubungan keluarga dan masyarakat, ada beberapa perkara yang kita perlu lihat dan sedar eh bahawa uh, dalam konteks ini stigma masyarakat tu sangat uh, main peranan. Contohnya kepada mereka yang mem meminta bantuan dan gambar-gambar mereka di you know dipaparkan di media media sosial. Perlu kita ingat ni eh, benda ini boleh berlaku kepada siapa saja. Mungkin kita pun Uh, satu hari mungkin kita kita jadi begitu. Jadi saya amat mengharapkan kita berjaga-jaga, berhati-hati dalam menulis komen-komen kita di media-media sosial. Uh, musibah ni berlaku kepada siapa saja. Kalau dulu kita tak sangka benda ni akan sampai ke Malaysia. Kita ingat Wuhan saja, betul China saja. Uh, dan Malaysia ni jauh daripada China. Ya, yeah, tapi tengok sekarang bukan saja kita, seluruh dunia, seluruh dunia. Jadi kita kena diberi faham setiap individu kena diberi faham bahawa mereka bertanggungjawab satu terhadap mereka yang memerlukan bantuan yang kedua kepada mereka yang mana ahli keluarga terlibat dengan COVID-19 ni sebab saya juga difahamkan ada yang di pulau ada yang diberi kata-kata mister Bukan mereka nak. Benda ni tidak tak ada siapa pun yang minta di, dilekati oleh virus-virus ni. Betul tak? Dia mungkin berlaku pada kita dan pada siapa saja. Jadi hmm. hati-hatilah. Di sinilah kita melihat bagaimana kita sebagai satu Malaysia, kita kena bersatu padu untuk um, strengthen each other. Jaringan sosial kita ataupun spider web kita. Kalau film kita ada spider web. Spider web kita kena support each other. There's no such a thing as... Um, apa you bangsa lain you agama lain tak ada tak ada sebab virus dia tak kenal bangsa dia tak kenal agama dan sebagainya so kita support each other keluarkan kata-kata yang positif ya, itu antara saranan saya ha, sebab stigma ni sangat teruk dah lah kita stres dengan keadaan semasa kena lagi kata-kata yang menyakitkan hati ya tak kena kepada kita kita tak rasa tapi kalau kena pada kepada kita mungkin lebih daripada uh, sebulan kita punya murung tu Hmm? lepas 14 bulan 4 pun kita murung lagi. Okey baik uh, Dr. Sinda, terima kasih. Uh, apa apa seperti yang Dr. Sinda sebutkan dengan kemurungan ini. Uh, saya yakin dan percaya uh, peratusan kemurungan untuk sepanjang uh, RMO ini je, saya rasalah meningkat meningkat disebabkan orang duduk rumah pun boleh jadi murung yang macam uh, orang kata tu berseorangan itu. Uh, mungkin uh, Puan Fadina boleh kongsikan mungkin ada yang sepanjang tempoh RMO ini yang berhubung terus dengan Puan Fadina minta konsultasi atau bagaimana mungkin Puan Fadina boleh kongsikan berkenaan dengan kemurungan uh, untuk tempoh sepanjang COVID ini. Uh, memang kita ada terima uh, aduan berkaitan dengan uh, kemurungan ni especially di, warga emas ya eh? sebab hmm. warga emas ni dia ada rutin dia sendiri dia pergi keluar besak khabar dia pergi beli kedai runcit uh, dia pergi minum kopi dengan kawan-kawan dia jadi tekanan ni bukan saja kepada um, pada kita kanak-kanak dan ibu bapa Tapi juga pada uh, warga emas dan uh, setakat ini kita memang ada uh, terima panggilan-panggilan uh, yang mohon uh, untuk kita uh, memberikan uh, pandangan dan nasihat dan aduan sebenarnya bagaimana mereka nak handle keadaan-keadaan uh, ini. Um, saya rasa panic attack pun ramai. Student ramai kena panic attack. Um, apabila mereka, yang di kampus, eh, especially mereka tinggal seorang-seorang yang tak boleh balik uh, ke negeri ataupun balik ke kampung mereka. Jadi di kampus pun kita kena tingkatkan kita punya pengawasan dan juga uh, perhatian kita terhadap uh, student yang seorang-seorang ni uh, di kampus ni. Jadi kerisauan tu memang berada dalam semua lapis masyarakat. Okey, uh, mungkin apa, apa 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 tindakan apa langkah yang mereka sepatut ambil dalam keadaan sekarang ini. Dalam keadaan uh, untuk ber, berkomunikasi dengan orang lain itu terhad. Dalam keadaan mereka terpaksa duduk bersendiri dan oh, macam warga emas itu dalam keadaan uh, aktiviti harian mereka terbatas. Apa langkah-langkah yang sepatutnya mereka ambil untuk uh, atas? Macam Dr. Boleh? Sina sebut tadi lah, uh, Dr. Sina sebut tadi tentang spider web sangat penting. Yang kedua, uh, saya nak cakap tentang data ni, data data telefon ni. Okay, uh, boleh. Saya, uh, saya minta um, supaya data telefon ni uh, kita make sure cukup. Uh, dan juga kita kena advocate pada masyarakat dapatkan talian-talian tertentu supaya web siapa yang boleh bantu kita. talian-talian uh, yang khususnya yang boleh uh, yang berkaitan dengan kesihatan nanti. Dalam keadaan sekarang ini, talian-talian ini sangat penting. Ya? Uh, kalau kita dah tahu kita memang tinggal Seorang, kita tak ada Rakan, tak ada ahli keluarga yang lain Memang talian ni sangat penting Jadi kena support dan um, reach out Masalah kita sebab sekarang ni Bila tempoh PKP, kita tak boleh buat human touch Kita tak boleh buat uh, turun advocate Macam biasa, ya? jadi semua um, Kita punya advokasi adalah Through media sosial, jadi kena Pertingkatkan penggunaan itu Dengan berhemah uh, dan juga Dengan penuh tanggungjawab, mendapatkan maklumat dan information yang betul. Antara sebab panik uh, attack ataupun anxiety ni tinggi ni. Sebab kita mendapat maklumat yang tak betul. Kita hmm. membaca laporan-laporan. Uh, ataupun daripada whatsapp-whatsapp. Berita yang fake news. Dan juga berita tidak betul. Uh, disampaikan dalam keadaan yang panik. Uh, jadi ini semua mengundang. Dan uh, memberikan tekanan yang lebih dahsyat. Kepada kesihatan lantau dalam masyarakat. Okay. Uh, kalau Sibar. kalau boleh okay. saya sambung sikit. Sila-sila. Survey oleh FIM menunjukkan uh, daripada lebih kurang 500 responden yang kita ada tu 75% berada di tahap yang uh, anxiety mereka 8 hingga 10 Which is tinggi eh, Jadi you bayangkan Dan bila kita tanya um, apa sebab mereka berasa begitu Kita dapat jawapan yang sangat um, valid you know? Contohnya bila dia, dia akan rasa uh, bimbang sebab dia tak tahu maklumat-maklumat uh, terkini, terkini dan maklumat-maklumat yang dia dapat itu tepat ataupun tidak dan masing-masing ada yang ada penyakit dan ada juga yang uh, single mother kena jaga uh, ni macam sandwich generation you know dia dah lah single mother lepas tu kena jaga ayah dan ibu yang dah tua sakit ada bed sore and then hmm. anak kecil lagi can you imagine that eh? so benda ni real dia bukan macam kita uh, kita rasa-rasa dia orang akan stres tidak Stres dia real benda yang memang memang apa tu nyata dan perlu kita ambil maklum. So dalam konteks ni saya melihat peranan peranan kepimpinan di semua peringkat eh. Um saya melihat kalau di universiti-universiti mereka sangat bagus. Contohnya mereka setiap universiti pada saya telah mengadakan apa tu line-line counselling eh yang boleh di contact oleh student, staff yang mengalami kemurungan ataupun kebimbangan yang melampau. Um, dan juga oleh uh, kepimpinan di peringkat uh, masyarakat. Mereka perlu uh, tahu dan sedar siapa dalam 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 kawasan mereka yang memerlukan bantuan. Di sinilah peranan saya melihat peranan YB YB ataupun ketua-ketua kampung sangat krusial. Yeah? Mereka perlu tahu siapa yang dalam lingkungan uh, skop mereka yang sangat memerlukan bantuan ini. This is the best time. Okey baik a uh, itu, itu itu yang kita lihat macam uh, untuk memastikan uh, mereka ini supaya terus diberi perhatian agar mereka tidak dibiarkan seorangan supaya anxiety okay. itu tidak terus uh, berkembang supaya dia tidak menjadi satu beban yang besar kepada mereka supaya tidak terasa uh, a kemurungan itu semakin besar okey itu, okay. itu itu kita memastikan golongan-golongan yang seperti ini okay. bagaimana pula kita nak melihat uh, nasib golongan rentan di Malaysia ini dan ialah uh, OKU you dan sebagainya uh, apa inisiatif yang uh, boleh kita ambil uh, setidaknya sebagai kita macam masyarakat biasa ni uh, inisiatif apa yang kita boleh ambil supaya golongan ini terus terbela dan hak mereka dalam uh, hak mereka itu dipenuhi dalam situasi sekarang ini okey anet uh, saya melihat peranan jiran anet di sini kita dah lama, kita dah lama kadang-kadang kita tak tahu jiran kita tu siapa pun. Itu betul. Ya, ha, ha. yeah. so this is the the best time eh untuk kita kenal jiran kita. Oilah like, of course kita tak tak, ber, tak apa a uh, tidak pergi ke rumah dia dan sebagainya, tapi saya rasa kita boleh dengar kalau suara tangisan tu keep on uh, prolong beberapa lama, you know. Ah uh, dan mungkin kita saya harap kita masing-masing ada nombor telefon jiran. Ya yeah? ataupun sekurang-kurangnya WhatsApp jiran. Yeah? Jadi kita boleh connect antara each other uh, You dengar ke? You know, uh, ada suara tangisan. Is it? Ya, uh, yang kita perlu bantuan. Dan okay. saya melihat dalam konteks ini, uh, dos yang rentan, <coughs> contohnya yang mempunyai anak-anak yang uh, autism Ataupun uh, ADHD. You know, um, mereka sangat memerlukan bantuan. So dalam konteks ini, um, of course kita tak boleh turun padang dan membantu mereka tetapi kita telah memberikan tips tips eh untuk mereka kekal um, sihat dan tenang. Mungkin tak dapat bantu 100%. Itu memang jelas kan. Uh, kita okay. tak dapat bantu 100%. At least kita kurangkan perasaan risau uh, dan bimbang mereka daripada dia, dia memikirkan benda-benda yang uh, tidak ketahuan dan sebagainya. So kita bagikan pandangan-pandangan yang profesional. Kepada mereka supaya mereka boleh ikut. Contohnya kalau dah panik sangat dan sebagainya kita suggest untuk lakukan apa tu? Eksersis penafasan. Dia sedikit sebanyak membantu. Okey. Sebab kalau kita panik kita punya penafasan pun dah tak regular betul kan? Eh? So dalam konteks ini dos yang rentan, OKU dan sebagainya peranan spider web tu. Kita tak ada cara lain. Kita tak boleh nak tahu macam mana spider web itu. So pada i and ngo ngo perlu ada data-data ini. Okey okay. Uh, okay. Uh, puan Farina, ah uh, macam yang yeah, uh, Dr. Dr. soalan tak. soalan uh, soalan yang samakah? Soalan yang sama tapi yang sama. bagaimana ha. nak diarahkan uh, saluran untuk membantu ini ialah jiran dah ambil tahu tapi ke mana mm -hmm. ambil tahu tu sekadar ambil tahu mm -hmm. kalau dia tak ada kemampuan untuk membantu ke mana dia nak arahkan mm -hmm. untuk golongan-golongan seperti ini? Okey, uh, ini sebenarnya cabaran untuk uh, NGO dan semua aktiviti sosial. This is the first time uh, kita menghadapi satu pandemik yang kita tak ada kemahiran uh, ataupun well trained uh, dalam isu-isu uh, ini sebab kita dah biasa um, sama ada kita ni adalah well trained um, activists on the ground uh, dan juga memang sentiasa bergeraklah on the Yang memang orang panggil je kita dah boleh uh, pergi satu rumah ke satu rumah. Uh, dan ini adalah uh, apa ni tempoh masa yang sangat baik untuk uh, kita explore apa apa lagi bentuk-bentuk um, advokasi yang uh, baik dan juga uh, dalam keadaan uh, sebegini. Uh, jadi saya sarankan NGO memang kena solid dalam tempoh gini. Satu dengan uh, satu sebab Dr. Sanis Azrinda sebut tentang data tadi, inilah masanya semua NGO kena update data masing-masing. Uh, satu. Yang kedua uh, dari segi uh, training. Maknanya kita ada media sosial ni, kita ada Zoom whatever apa ni uh, yang kita boleh manfaatkan. Manfaatkan untuk training. Ya, yeah? training uh, dan communicate dengan masyarakat. Yang social influencer ni tolonglah buat banyak-banyak video uh, dan rakam dan sampaikan kepada masyarakat uh, sebab Benda yang viral ni cepat sampai kan betul tak betul tu nombor dua. Uh -huh. uh, yang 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 sampai tu um, pastikan yang betul-betul uh, boleh membantu masyarakat so inilah time untuk kita betul-betul uh, uh, tengok uh, apa kapasiti-kapasiti masing-masing ada uh, dalam keadaan uh, seperti yang doktor sendiri sebut tadi ramai oh, yang uh, tidak mendapat uh, akses uh, pertolongan Uh, dan bagaimana kita nak reach out ni? Uh, ini masalah juga ni kita nak reach yeah. out uh, sebab anik sebut uh, golongan OKU uh, dan golongan-golongan uh, yang jauh di pendalaman yang mungkin sebenarnya masih tak tahu pun lagi uh, isu bagaimana isu uh, menangani COVID ni bermula dengan apa membasuh tangan cara yeah. membasuh tangan yang betul ya. Yeah. Uh, jadi nak nak harap beli sanitizer tu lagilah tak ada. Uh, jadi kita yeah. kena advocate daripada awal macam mana nak menggunakan sabun ah membersihkan tangan social distancing pun susah nak disiplin jangan cakap uh, orang lain ya kita aktivis sosial pun yang kena tunjukkan dulu macam mana social distancing ini mesti berlaku dalam semua projek dan um, program turun kepada masyarakat kalau kita sendiri tak ada disiplin nak buat social distancing ini adalah satu um, saya ingat very big embarrassment lah ha, kepada aktiviti sosial yang sepatutnya dilakukan dengan penuh disiplin dan sebab kesusahan ini sangat unik. Ha, jadi kita kena betul-betul uh, explore dan cari pengalaman sebanyak mungkin dan data dikumpulkan um, untuk sama-sama kita harungi tempoh yang suka ini. Okey baik terima kasih Puan Farina. Jadi uh, mungkin uh, kita beri peluang kepada kawan-kawan kita yang sedang menonton di Facebook sekarang ini jika ada sebarang soalan ataupun sebarang respon boleh terus uh, direct Uh, komen di Facebook Institut Darul Ehsan atau yang sedang menonton ini ada sebarang soalan ataupun pertanyaan yang ingin ditanyakan kepada kedua-dua panel kita ini, boleh terus uh, ditanyakan. InsyaAllah saya akan sampaikan kepada kedua panel kita ini untuk mereka respon. Jadi uh, Dr. Hasindas, selaku Presiden Family Power, FAME sendiri uh, selain daripada melakukan, menjalankan survey untuk sepanjang COVID-19 ini uh, uh -huh. dan kesedaran-kesedaran memberi mesej-mesej uh, yang penting apa lagi jalan dan inisiatif yang dibuat dijalankan oleh uh, FAM sendiri sepanjang tempoh Covid-19 ini yang uh, yang sekarang ini berlanjutan sehingga 14 April. Okey dalam konteks uh, FAM eh, kita pada waktu inilah kita melihat um, hubungan kita dengan NGO-NGO lain. Bagaimana kita nak manfaatkan sinergi kita itu supaya dapat capaian tu uh, sampai um, bukan saja dalam lingkungan kita ya. Eh, tetapi juga lingkungan-lingkungan yang sebelum ni kita tak pernah capai. Sebab itu pada saya this is the right time untuk NGO NGO bersatu padu. Yes. kita patut sedar eh? NGO NGO semua patut sedar termasuk NGO yang kita bukan expert dalam semua benda. Okay? Jadi dalam waktu ini seperti mana saya lihat apa yang berlaku semasa semasa banjir besar 2014 betul eh 2014 eh Uh, itu first time kita berhadapan dengan fenomena um, yang begitu dan ini pun first time juga kita berhadapan dengan gini so this is the best time pada saya selain daripada kita reach out dengan advokasi-advokasi itu firm juga um, mencari NGO-NGO lain yang kita boleh kerjasama supaya kita uh, dapat apa uh, uh, luaskan kita punya capaian dan juga kita juga um, sedang menulis um, Uh, bukan saja dalam bentuk uh, macam pictograph dan sebagainya tetapi menulis artikel untuk di, kita siarkan di Ahbar insyaAllah Okey, uh, saya dapat satu soalan ini. Hmm. Uh, memang untuk Puan Fadilina pun. Dia tanya, uh, sepanjang COVID-19 ni kalau ada kes-kes uh, mahkamah macam mana? Adakah dijalankan ataupun uh, biar je 14, uh, sampai 14 April ni kes itu dibiarkan je <laughs> macam tu? Macam mana? Apa ni proses uh, yeah. mahkamah semua lah untuk kes, sepanjang COVID-19? Uh, okay, semua kes di mahkamah ditangguhkan uh, sebagai mana arahan PKP uh, dan juga uh, semua kes akan uh, disebut semula selepas uh, 14 April. Jadi mahkamah telah mengambil um, saya ingat uh, satu uh, mekanisme yang uh, cukup efektif efektiflah. Uh, maknanya semua kes-kes yang uh, ditangguhkan dalam tempoh PKP ini uh, akan diberikan terus tarikh baru uh, melalui sistem jadi uh, masyarakat boleh rujuk uh, kepada talian-talian mahkamah uh, untuk mendapatkan tarikh baru untuk kes masing-masing. Uh, dan kita juga sebenarnya sedang uh, menguruskan uh, di peringkat FIM dan juga uh, satu lagi NGO MIZAN, uh, sedang menguruskan isu-isu um, uh, yang berkaitan dengan perintah hak jagaan anak dalam tempoh PKP ni dan juga nafkah anak dalam tempoh PKP ni. Jadi ini dua isu yang besar yang berlaku ha. dalam tempoh PKP ni. Hadanah, custody, macam mana hak penjagaan anak uh, berlangsung a uh, sebab bila PKP ni ada bapa yang tak dapat tengok anak, ada mak yang tak dapat jaga anak. Uh, nafkah juga uh, akan memberikan kesan yang besar sebab bila bapa hilang uh, punca rezeki, so nafkah anak tidak boleh dibayar. Jadi dua isu ni sangat besar. Jadi kita jemput masyarakat untuk bersama dengan uh, kita punya kajian Adifame uh, untuk kita lihat uh, sejauh mana ia memberikan kesan dalam masyarakat. Jadi kes memang ditangguhkan ni. Tak boleh buat apa. Memang tangguh ya, bukannya tangguh. tak tangguh maknanya tangguh, akan sambung ya? bicara. Akan ha. sambung. Uh, kita ha. doalah supaya PKP ni selesai dan kes-kes Puan, puan dan tuan-tuan boleh disambung semula ah, sebab dia nak tahu dia nak tahu kes itu adakah macam uh, di -let go begitu je ataupun tangguh. Jadi Oh, tidak tidak tidak. Yang... Ditangguhkan dengan tarikh ya. Uh, okay. ada, tarikh. Yang ada tarikh. Yang bertanya sesuai. itu ditangguhkan dengan tarikh. Jadi jangan risau. Ya, yeah, betul. Uh, jangan risau. Okey, kita bila saya buka soalan banyak soalan. <laughs> uh, okey, macam ni. Okey, ni mungkin ah uh, Dr. Asin tak boleh responlah macam mana nasihat untuk keluarga muda keluarga muda maknanya golongan yang baru berkahwin ini untuk adapt dan adopt situasi ini. Maknanya okay. sekarang ni mereka dalam proses untuk macam dalam mengenali uh, lah. Mengenali tiba-tiba kena <laughs> situasi ni macam mana. The best time lah tu. Sebenarnya macam <laughs> the best time eh. Okay, macam honeymoon you know. Betul. Ada ganggu, tak ada siapa ganggu. Tak Tambah pula ada yang berkahwin semasa COVID-19 ini. Ah, betul. Lagi ah, dah betul. Dah betul. Betul. Lah. Selalunya lepas lepas uh, bulan madu uh, paling tinggi seminggu lepas tu dah balik kerja kan sekarang ni dia bagi tempo bulan madu sebulan ni. mana dapat free you know ha, jadi this is the best time you kenali pasangan you sebelum ni you kenal yang cantik cantik je betul eh so sekarang ni kita ya yeah, ketua keluarga mainkan peranan yang isteri mainkan peranan masing masing jadi kita compliment each other ha, dan saya juga melihat dalam konteks ni kalau yang ada anak kecil eh? ha, dia kalau dulu tak ada masa dengan anak this is the best time Pandang daripada sudut positif lah memanfaatkan COVID-19 punya PKP ni adalah untuk Menggunakan masa itu dengan baik lah Betul And then I tengok ada juga yang um, anak saudara I What What she did is that Dia buat eksperimen dengan anak dia nak bagi faham tentang COVID-19 ni Dia guna susu, dia guna you know pewarna and then dia ambil uh, that, You know Benda-benda uh, simple macam tu tapi enjoy dan boleh faham Okay, kita banyak soalan ni. Dan soalannya oh. macam menarik semua ini. Ah okay. uh, menarik semua soal soalan-soalan ni. Okay, soalan bosan duduk rumah rasa tension, apa nak buat? Bukan senang kalau orang middle class okey je. Kami yang duduk betul. flat ni susah. Hmm, betul, faham. Um kita kita memang faham. Sebenarnya kita pun tertekan sebab kita tak dapat membantu secara hands on eh. Um anet, but the thing is um semua orang terlibat bukan di Malaysia saja dan bukan keluarga kita saja satu dunia terlibat sebab itu saya ada lihat dalam satu video yang pada saya memang menarik bagaimana seorang bapa ni dia siap-siap pakai baju sejuk di Itali ya eh, anak pakai baju sejuk tebal dan sebagainya so anak dia marah anak dia marah kenapa bapa keluar dan sebagainya bapa dia cakap I need to go out. I want to have coffee. Bapak, so anak dia kata, tak boleh just tak boleh sebab uh, semua kedai-kedai itu -kedai tutup dia keluar dia pakai lengkap keluar and then dia order kopi daripada tingkap uh, tapi kalau ikut flat, uh, duduk flat mungkin tak ada tak boleh nak keluar nak order ikut tingkap uh, tapi kita uh, kena uh, kreatif okay. tahu kan dalam, dalam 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 suasana macam uh, untuk me me meraihkan suasana <laughs> itu sendiri okay uh. ada lagi ni mungkin soalan untuk puan Fadlina kalau kami nak himat peguam zaman PKP ni macam mana nak counselling <laughs> boleh khidmat peguam uh, untuk waktu PKP ini macam mana? Boleh, boleh. Uh, khidmat peguam ini berjalan. White uh, peguam civil, peguam syariah, semua berjalan. Dan kita nak masyarakat um, mesti terus tahu bahawa dalam keadaan tertentu, peguam juga frontliner. Maknanya dalam isu-isu okay. tertentu. Uh, sebagai contoh, apabila kerajaan mengumumkan uh, berkaitan dengan penangguhan pembayaran kereta, rumah um, dan pelbagai isu-isu uh, yang melibatkan aset jadi mereka mesti rujuk peguam. Apa hak-hak mereka ya, ketika ini sehinggalah tempoh PKP ini berakhir. Yang satu. Yang kedua bagi mereka yang sedang berdepan dengan isu-isu uh, rumah tangga, diceraikan, dipukul. Ya, uh, jadi consultation bersama peguam tu masih berlangsung. Ya. Jangan ingat uh, terputus uh, semua hubungan dan akses untuk mendapatkan keadilan dan juga uh, apa ni isu-isu berkaitan undang-undang ni uh, dalam tempoh PKP ini tidak ya talian kita dibuka talian film juga dibuka jangan risau kami bersama okay. anda <laughs> okey Fad, ini uh, mungkin uh, rentetan untuk daripada sudut pandang undang undang lah, mengenai arahan KDN ke, uh, untuk NGO supaya tak hantar direct bantuan tetapi hantar kepada pusat uh, pejabat kebajikan daerah untuk respon yeah. lah. mengenai isu ni macam mana ya yeah. isu ini masih panas dan masih agak uh, uh, mengelirukan untuk kami NGO pun uh, kita masih lagi um, tidak mendapat uh, makluman yang sebenar bagaimana proses mekanisme ini berlangsung uh, Dan sedikit sebanyak uh, menimbulkan juga uh, rasa kemarahan uh, Kerana sebenarnya dalam uh, aspek uh, masyarakat ini uh, NGO lebih uh, ke depan ya, Dan bantuan dan sebagainya uh, Tapi kita faham isu keselamatan, um, isu uh, untuk menghentikan uh, pandemik uh, wabak ini perlu diambil perhatian secara serius cuma kita nak um, supaya ada uh, NGO NGO ini dikekalkan dalam masyarakat uh, supaya proses dan mekanisme ini uh, boleh um, diatur dengan baik uh, bersama pihak kerajaan RELA JKM dan sebagainya sebab kita faham kekangan-kekangan uh, oleh anggota JKM uh, RELA dan sebagainya dan kita willing untuk bantu sebenarnya Uh, jadi kalau sekatan ini dibuat uh, sekatan yang uh, mandatory, ia tidak adil untuk NGO, tidak adil untuk masyarakat pun. Sebab uh, kita sekarang ini uh, memerlukan semua sokongan, support system dan masyarakat untuk bantu masyarakat. Uh, jadi isu ini perlu diperhalusi dan mekanisme ini perlu dikemaskan. Okay. Uh, Hanif, pada I... I, I ya yeah, yeah, uh, puan. Yeah, nah, okay. uh, pada I... It's okay. Pada I, SOP. SOP tapi pelaksanaan tu kena jelas dan kena diikuti dan betul. kita pun saya rasa pihak-pihak uh, polis ke JKM dan sebagainya dia dah kenal mana-mana NGO yang memang memang sangat berdisiplin dalam dalam konteks ni so proceed dengan yang memang jelas dia punya SOP tu. Okey betul. Okey baik. Uh, saya rasa banyak penonton kita yang mengikuti di Facebook ini memang menunggu slot Q&A sebenarnya. Sebab masa-masa setempoh uh, uh, saya bertanya untuk respon daripada Dr. Asinda dan juga Puan Fadina, mereka kurang berinteraksi. Bila saya buka ruang soalan, berpusu-pusu soalan masuk. Uh, dan ini ada soalan daripada Encik Azman. Eh. Uh, dia kata banyak nasihat untuk perempuan je. Kami lelaki pun terseksa masa PKP ni. Kami terpaksa masak, kami juga jaga anak. Ruang sempit nak ke mana-mana. Lagi tension sebagai lelaki. <laughs> Tu you respon yang kita boleh macam okey ni soalan untuk uh, Dr Selinda. Masalah psikologi dan perempuan uh, adakah beza berdasarkan kajian yang sebut tadi? Uh -huh. beza, uh, apa ni untuk lelaki dan perempuan. Uh -huh. Dan ada beza tak antara muda dan tua? Okey um, kalau daripada data kita tu sebenarnya kita belum um, habis uh, analis. kita ada dalam ratus sebab jawapan-jawapan yang tu lebih kepada subjektif kualitatif eh. Uh, cuma apa yang kita lihat kebanyakannya yang terkesan adalah wanita dalam dalam yang menjawab respon-respon ini tapi macam Puan Azman tadi kata dia pun stres juga ha? kena masak uh, dan ruang terhad dan sebagainya kita faham semua orang sama kita tak boleh kata perempuan je stres itu salah sebab lelaki pun uh, dia ada emosi dia dan dia ada ya. apa yang dia nak dan sebagainya hmm. tapi dalam konteks ini uh, dapatkan kita menunjukkan uh, Kebanyakan uh, perempuan yang yang terpesan dengan kes-kes uh, begini dan saya rasa kalau dalam konteks uh, ini Kalau kita tengok bantuan-bantuan kita berikan pun 50% adalah uh, kepada wanita yang uh, Ibu tunggal dan sebagainya uh, Itu boleh di-verify oleh Fadlina uh, So dalam konteks ini bukan kita kata lelaki tak stres, lelaki stres tapi lelaki stres dia biasanya senyap Dia tidur Betul tak ni? Betul Ha, saya, makan, dia... saya, saya saya tidur makan pun saya stres tapi itulah selamat ada kerja fakta analisis ni kalau tidak habis saya <laughs> Okey a uh, puan Farina ini ini ada soalan ini mengatakan betul kita duduk di rumah suami isteri uh, nak tak nak uh, dah dah bersuit-suit tu akan bergaduh juga. Gaduh manja tu tapi dia tanya macam mana nak gaduh yang positif? Macam mana? macam dia, dia duduk di rumah ni nak tak nak dia akan bergaduh. Tapi sekarang macam mana boleh tak bagi macam mana nak ber, bagi tahu macam bergaduh yang positif. Oh, bergaduh yang positif. Ha, first oh, time saya dengar bergaduh yang positif. Ha, dia tanya tips nak gaduh positif. Supaya gaduh tu ah, jadi macam gaduh-gaduh manja iya. agaknya. Itulah, itu itu macam manja sangat Bunyi tu bergaduh positif Ada bergaduh positif ke Dr. Rasinda? Term tu tak ada rasanya Bukan, Tapi saya rasa tak. Kalau dia nak positif Dia nak fikiran positif Dia kena ingat yang mungkin Husband dia ataupun isteri dia tu pun Mungkin tak lama Ada skandal COVID juga So dia tak boleh marah lama lama-lama Tak boleh marah lama eh. Tapi ini cabaran lah Bila betul, duduk betul. di rumah 24 jam Mengadap lah ya? Mengadap lah dengan, uh, Daripada uh, ujung rambut sampai ujung kaki ni memang semua ujian uh, yang besar dan memang kena ada juga ruang-ruang macam mana kita nak selitkan uh, me time, uh, take a break dan juga session-session uh, yang kita perlukan um, uh, tempoh untuk bertenang ya? um, sebab dalam konteks rumah tangga ni uh, kita ada juga fasa-fasa dia kita ada proses, Betul. kita ada fasa-fasa uh, bergaduh ni ya dia tak ada bergaduh yang hmm. positif ya. Uh, dia bergaduh-gaduh ni pun kita ada peringkat-peringkat dia kita ada peringkat nushuz kita ada peringkat um syiqat, kita ada peringkat darar. Yang kita risau sekarang ini adalah darar. Ya? Sebab darar ni sudah jadi mudarat dalam masyarakat, dalam keluarga. So memang kena ada, kalau mekanisme biasa, kalau ada mudarat kena pukul, kita tua, Bawa, bawa kita mangsa ni tua untuk dapatkan perintah interim protection order. Perintah perlindungan sementara. Tapi dalam tempoh PKP inilah kesukaran-kesukaran kita sebagai aktivis sosial, khususnya aktivis isu-isu um, keganasan rumah tangga untuk melaksanakan proses-proses mekanisme untuk um, membawa keluar Uh, mereka yang berada dalam darah ini. Jadi kalau setakat bergaduh positif ni saya rasa tak ada apa lah. Hadap je lah. Okay. Okay saya ingat uh, ini soalan tak akhir mungkin kita boleh respon untuk waktu, waktu yang terbatas ni. Uh, daripada Pahang kita terima soalan ini Pak Tom yang kata ramai tak sedar bahawa ramai je lelaki yang kena dera daripada segi fizikal dan mental. So ini bagaimana nak hadapi dalam ruang terhad ini? Saya saya jangka soalan, ramai perempuan yang keluar untuk tanya soalan. Ramai lelaki tanya soalan kali ni Eh. Ah ha, itulah bagaimana dalam keadaan de kena dera fizikal so bagaimana uh, lelaki nak hadapi dalam ruang yang terhad ini. Malumlah uh, tak pernah duduk rumah terlalu lama. Bila duduk rumah terlalu lama tu yang dia terasa kena dera fizikal dan mental tu. <laughs> Okey Ani, uh, sebenarnya kalau ikutkan kita punya uh, apa ni statistik ya. Eh, um, lelaki yang jadi mangsa uh, pendera rumah tangga ni 20 uh, 20 persen eh? ya uh, ataupun eh, lebih kurang 20 21% ya. Eh? Kalau 10 tahun yang lalu uh, kalau Kak Fab cakap tentang domestic uh, violence, uh, keganasan rumah tangga ni, kita uh, akan bercakap dengan um, wanita sebagai mangsa. Tapi kalau tahun 2020, kita akan melihat wanita sebagai suspek, lelaki sebagai sebagai mangsa. So ini memang real. Ya, eh? memang real. Memang real. Cuma sekarang ni support sistem untuk uh, mangsa keganasan rumah tangga lelaki uh, masih kurang dalam masyarakat. Banyak tabu dalam masyarakat. Sedangkan bila sebut sebagai mangsa, mangsa ialah mangsa, tak kira lelaki ataupun perempuan, tak kira suami ataupun isteri Selagi dia ahli keluarga, dia adalah uh, termasuk dalam mangsa Tetap mangsa bukan seorang mahkangga yeah? uh, Dan dia juga dilindungi oleh undang-undang Cuma masalahnya sekarang ni, masyarakat kita kena lebih terbuka lah untuk menerima isu ni sebagai Bukan tabu, bukan satu isu yang memalukan Tetapi ialah isu yang mesti uh, kita support uh, dan bantu memberikan sokongan dari segi sokongan mental, sokongan jiwa dan juga sokongan dari segi kaunseling kelompok sebab orang lelaki ni uh, dia susah nak reach out untuk bercakap tentang perasaan dia dan sebagainya dan juga laporan polis, ini masalah juga eh kita dapati mereka yang menjadi mangsa kerana rumah tangga lelaki ni tak nak buat laporan polis, malu Ah sedangkan ada uh, akses uh, keadilan untuk mereka boleh dapatkan apabila mereka pergi uh, ke balai dan dapatkan bantuan. Contohnya uh, perintah perlindungan sementara. Mereka juga layak untuk dapatkan perintah perlindungan sementara dalam tempoh uh, kes siasatan dan juga sekiranya uh, mereka memerlukan perlindungan daripada isteri yang ganas tersebut. Okey baik satu perkara yang baru juga bagi saya. Saya macam gelak-gelak juga orang ni tanya soalan. Tak sangka betul mm. benda tu real. Oh, this is real. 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 Anip. Sebab tu fame ini diwujudkan untuk support isu-isu sebegini dalam masyarakat. Okey, Dan jelas ya, fame is a family empowerment, not the woman empowerment saja. No, oh. no, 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 no. Nah, We are betul. not feminist. We are not women. So, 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 saya jelaskan di sini adalah it's a is a family. Doesn't matter you husband, betul. wife, son, daughter, hmm. is everyone. Okay. Betul. Uh, betul. Uh, jadi uh, kita dah sampai ke penghujung banyak yang telah kita ulas mungkin Dr. Sinda kita akan minta rumusan yang terakhir dan tiga tips daripada setiap panel saya akan minta rumusan daripada Dr. Sinda dulu dan tiga tips untuk mereka berhadapan dengan COVID-19 ini silakan Okey uh, benda yang berlaku ni memang kita tak boleh elak ya ni. betul dia berlaku kepada semua orang so, so saya melihat uh, kita harus nak tak nak kita kena lihat perkara ini dari segi positif dan saya melihat jangka masa satu bulan ni diberikan untuk kita sama-sama refleks. Sebagai seorang isteri, sebagai seorang anak, sebagai seorang kakak dan sebagainya. Kita sama-sama duduk refleks. Dan elok pada saya kalau um, dalam satu keluarga tu kita adakan perbincangan uh, tentang apa yang selama ni kita dah buat, apa yang tak betul, kita betulkan. No, dan masing-masing kena berlapan lah, Kena terima lah kalau salah tu kena kita betulkan lah. Tapi bukan mungkin kita susah nak betulkan on the spot. Mungkin step by step lah. Dan kita kena terima lah kalau orang yang nak betulkan diri itu kita kena terima lah bahawa mereka tu pun masih dalam proses penambahbaikan. Dan um, pada saya dalam konteks ini, this is the best time untuk banyak-banyak reflect, banyak-banyak kalau dalam uh, kalau bagi umat Islam, uh, solat, uh, duduk diam-diam, reflect and then uh, solat hajat. Uh, minta banyak-banyak sebab selalu ni kita sibuk ataupun kita menyibukkan diri atau kita disibukkan. So sekarang ni Allah bagi rehat. Rehat sebetul sebetulnya dan tengok keadaan kita. Whether we are at the right track, yeah. kalau tidak kita kena realign balik kita punya um, fokus dan uh, kita punya uh, perancangan masa depan. So dalam konteks ini bila ditanya tentang tiga tips saya menyarankan agar kita bertenang dan banyak kaedah untuk bertenang ya. Eh? Satu, duduk diam. Duduk diam, fokus dan fikirkan apa yang kita perlu buat. Kadang-kadang kalau sebab selama ni kita buat ikut refleks je. Kita tak betul-betul fikir apa yang kita buat itu. So this is the best time. Satu, kita tenang. Dua, kita fokus. Sebenarnya matlamat hidup kita ni apa? so kalau kita fikir kita pun mungkin jadi sebahagian daripada mangsa covid kita tak lama sebenarnya so apa fokus kita apa yang kita nak senaraikan and then dengan ahli keluarga kita kena fikirkan bagaimana kita untuk memperbaiki keadaan kan? dengan adik-beradik dan sebagainya macam mana tuliskan so benda-benda ni kalau kita tengok kita reflect kalau kita dapat kita check. dan uh, kita kena happy walaupun sedikit perubahan yang kita lakukan Okey, uh, itu tiga tips saya pada Ay. Insya Allah. Okey, uh, Puan Fadina, rumusan yang terakhir, pesan-pesan terakhir dan tiga tips daripada Puan Fadina. Okey, uh, pertama jaga kesihatan mental. Memang this is a very tough uh, uh, tempo masa yang sangat tough untuk kita semua, jadi kesihatan mental sangat penting. Dua jaga kesihatan spiritual. Uh, ini juga uh, tempo masa yang sangat penting, critical uh, untuk kita uh, betul-betul uh, me mendekat mendekatkan dirilah ya, dengan dan melengkapkan kita dengan semua ilmu-ilmu spiritual kita dan yang ketiga pesan saya untuk uh, social activist uh, mesti kekal cerdas dan cerdas uh, dan sentiasa uh, melakukan yang terbaik uh, untuk masyarakat uh, dan jangan putus asa dengan apa-apa pun sekatan yang berlaku uh, kita memang um, sedang bekerja keras ya, setiap hari untuk memastikan um, rakyat kita dijaga uh, Dan terus uh, dibela dalam apa juga keadaan Kita jaga kita, rakyat tolong rakyat Assalamualaikum uh. Warahmatullahi Wabarakatuh okay, Baik kami ucapkan jutaan terima kasih kepada Puan Fadlina dan juga Dr. Sinda. Kami ucapkan jutaan terima kasih kerana sudi meluangkan masa uh, di hari Sabtu ini saya pun uh, hampir keliru hari ni tak tahu hari ni hari apa sebab sepanjang berlaku remote ni agak keliru dengan hari. Dan tak sedar rupanya hari Sabtu. Hari Sabtu pun kita bekerja dan kita ucapkan jutaan terima kasih kepada Dr. Sindar dan juga Puan Farida kerana sudi luangkan masa hari Sabtu uh, bersama-sama di lewat Petang ini. Banyak sangat input yang boleh uh, kita ambil, banyak sangat input yang saya terima dan juga banyak juga input yang boleh kita semua uh, manfaatkan sebaiknya. Uh, jadi kita dah sampai di pengunjungan rancangan sebelum saya tutup uh, suka untuk saya maklumkan yang uh, kita Institut Darul Ihsan akan terus bersiaran langsung dari Isnin hingga ke Ahad mulai hari ini dan esok kita akan ada santai Ahad pada jam 11 pagi hingga 12.30 hari dan kemudian setiap hari Isnin uh, selasa sampai hari Sabtu berselang setiap hari kita akan ada cendol rakyat bersama dengan Tuan Haji Yahya Saari dan juga fakta dan analisis setiap uh, hari Selasa, hari Kamis dan hari Sabtu selang sehari uh, yang akan berlangsung uh, berlangsung pada jam 5.30 minit petang hingga 6.30 minit petang dan esok Santai Ahad bersama dengan Tuan Haji Yaya Syari dan juga saya pada jam 11 pagi hari Isnin uh, fakta uh, cendol uh, Pak Ya, cendol rakyat yang akan uh, bersama-sama dengan kita adalah YB Hiloisian Exco Kerajaan Negeri Selangor dan uh, itu adalah sedikit sebanyak program yang cuba kami isi yang kami cuba manfaatkan uh, uh, yang kami cuba manfaatkan dengan media uh, media dan teknologi yang ada untuk tuan-tuan dan perempuan uh, gunakan sepanjang COVID-19, RMO COVID-19 ini sehingga 14 April insyaAllah jadi sekali lagi kami ucapkan jutaan terima kasih kepada Puan Farina dan juga Dr. Asinda